طيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا للاسلام وما كنا لنهتدي <coughs> لولا ان هدانا الله والصلاه والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ووالاه Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla Bermula dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha pemurah lagi Maha mengasihani Segala puji dan syukur hanyalah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah menganugerahkan ke atas kita nikmat iman nikmat Islam tidaklah kita menjadi orang-orang yang beriman jika sekiranya Allah tidak menunjukkan mentaufikkan kita pada agama yang hak ini. Assalamualaikum serta salam. Semoga sentiasa Allah limpahkan ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga ke atas ahli keluarganya para sahabatnya dan siapa sahaja yang berpegang teguh dan mengikuti serta memperjuangkan sunnahnya hinggalah hari kebangkitan nanti dengan taufik Allah pada pagi hari yang mulia ini kita dapat berjumpa kembali melalui aplikasi Zoom bagi meneruskan membaca firman Allah surah al-an'am ayat 27. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau tara idh uqifu 'alan nar. Faqalu ya laytana nuraddu wa la nukadziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Dan jika engkau melihat <coughs> ketika mereka dihadapkan ke neraka, lalu mereka berkata, Ya laitana nuraddu. Sekiranya kami dikembalikan ke dunia. Wala nukadziba bi ayati rabbina. Pasti kami tidak akan mendustakan lagi ayat-ayat Tuhan kami. Wa nakuna minal mu'minin. Serta kami akan menjadi orang yang beriman. Hadirin dan hadirat, حفظكم Ayat yang kita baca ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang keadaan orang-orang musyrikin di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat dan juga akan diterangkan pada ayat berikutnya tentang hakikat dunia dan kehidupan di atasnya di sini kalimah walau tara dan jika engkau melihat tara maknanya melihat Sesuatu dengan mata kepala Dengan mata kepala sendiri Dan ini Informasi daripada Allah subhanahu wa ta'ala Tentang Keadaan Orang-orang musyrikin dan kafirin Di Akhirat nanti ketika mereka dibawa ditolak atau digiring oleh para malaikat dibawa dan mereka berdiri di hadapan rabbuhum di hadapan Allah Subhanahu wa taala sudah tentu kamu pasti akan melihat betapa ngerinya keadaan macam itu dan betapa uh, dahsyatnya keadaan mereka apabila dibawa ke hadapan Allah Subhanahu wa taala dan dibawa ke hadapan neraka okey itu satu keadaan yang pasti akan berlaku mereka dibawa oleh para malaikat dan malaikat itu diperintahkan Allah untuk membawa mereka dihadapkan kepada mereka neraka seperti ada satu ayat dalam surah 27 ayat 30 ayat 24 surah 37 ayat 24 Allah memerintahkan kepada para malaikat alaihimussalatu wassalam untuk membawa orang-orang musyrikin dan kufar ini dan dihadapkan mereka itu pada neraka Allah berfirman surah al-rahim surah 37 surah as-saffat ayat 24. surah 37 ayat 24. Bismillahirrahmanirrahim. Waqifuhum. Innahum mas'ulun. Perintah Allah kepada malaikat yang ditugaskan dengan tugas itu waqifuhum dan tahanlah mereka di tempat perhentian innahum mas'ulun karena sesungguhnya mereka akan disoal dan ini, ini tadi kita baca jika sekiranya kamu melihat keadaan orang-orang musyrikin semasa dihadapkan ke neraka betapa mengerikannya keadaan itu mereka orang-orang musyrikin, orang kufar dalam keadaan ketakutan. Sebab mereka melihat sesuatu yang sangat mengerikan, yang dahsyat. Kita tidak dapat menggunakan bahasa kita untuk menerangkan realiti atau keadaan pada hari itu. Kerana bahasa ini merupakan bahasa majazi. Okay. Yang ini mereka dibawa, diikat, dibelenggu, Tangan mereka eh, seperti mana kalau di dunia ini adalah pesalah ya eh, digari tangannya lalu dibawa ke mahkamah dihadapkan dihada, dihadapkan pada hakim umpamanya itu uh, pertanyaan pertanyaan lalu Allah bertanya kepada mereka ataupun melalui lisan para malaikat eh melalui lisan malaikat setelah mereka dibawa di hadapan ke hadapan neraka lalu Allah yunakisuhum Allah bertanya pada mereka melalui lisan malaikat dengan pertanyaan alaisa hadza bilhaq ya Bukankah ini adalah perkara yang benar, bahawa mereka semasa di dunia itu selalu uh, menafikan apa-apa berita yang disampaikan Rasul sallallahu Alaihi Wasallam yeah, tentang hari kiamat. Mereka selalu menafikan. Ini ditanya oleh malaikat kepada mereka bukankah perkara ini benar Nah jadi maknanya apa yang mereka selalu nafikan semasa di dunia ini pada hari itu mereka melihat dengan mata kepala mereka sendiri dan mereka tidak dapat menafikan. Okay. apa yang dilihat dengan mata kepala mereka sendiri. Maka ditanya kepada mereka, "Alaisa hadza bilhaq?" Oke. Okay. Pertanyaannya itu, itu dalam surah Al-Ahqaf ayat 34. Surah 46 ayat 34. Jadi setelah dibawa ke hadapan neraka, ini mereka melihat dengan mata kepala mereka sendiri. Lalu ditanya kepada mereka pada surah 46 ya, surah Al-Ahqaf. Pertanyaannya apa? Alaysa hadza bil Itu pertanyaannya. Alaysa hadza bil Okay. bukankah azab neraka ini benar? Yang dahulu semasa di dunia kamu sentiasa menafikan, mengingkari. Kini dibawa mereka ke hadapan neraka lalu dikatakan oleh para malaikat kepada mereka. Alaisa hadza bil Apa jawaban mereka? Qalu bala wa rabbina. Bila ditanya oleh malaikat, bukankah neraka ini benar adanya? dan kini kamu melihat dengan mata kepala kamu sendiri? Maka mereka menjawab, ya benar. Demi Tuhan kami. Nah, mereka tidak dapat menafikan. Benda-benda itu benar dan real. Lalu mereka bersumpah pula dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Wa Rabbina. Memang benar. Wahai Tuhan kami. Ini kam mereka tidak lagi boleh me Nafikan. Bukti mereka tidak dapat menafikannya, yaitu mereka uh, men, apa, mereka tidak dapat menafikan bahawa diri mereka itu musyrik ataupun mereka itu kufur, okay, dengan mengakui eh, mengakui uh, kebenaran adanya azab neraka melalui perkataan mereka warabbina. Itu warabbina itu warabbi itu sumpah. Wau di situ wau qasam. Ya, pada surah Al-Ahqaf tadi kan. Okey, warabbina kata mereka. Demi Tuhan kami. Jadi yani, wau di situ wau qasam. Mereka bersumpah. Menunjukkan apa? Mereka tidak dapat mengingkari apa yang selama di dunia okey mereka sentiasa mengingkari akan adanya azab di akhirat itu kalau kita buat analogi seorang pesalah yang tangannya digari dibawa oleh petugas mahkamah atau polis dimasukkan ke dalam mahkamah dan di apa tempat pesalah eh, dalam keadaan eh, hakim ataupun pendakwa menunjukkan bukti-bukti yang real yang nyata dari kejahatannya itu hingga pada masa itu dia tidak dapat menafikan. Selalunya ni kalau di dunia ya, selalunya kalau di dunia ni pesalah tu apabila dibacakan kesalahannya oleh pendakwa dia akan menafikan ataupun dia akan mengatakan bahwa dia tidak bersalah. Tapi kemudian apabila ada bukti-bukti yang konkret yang dia tidak dapat lari maka ketika itu dia tidak boleh lagi bercakap apa-apa. Akhirnya dia mengakui kesalahannya. Itu di dunia ya. Bagaimana nanti di akhirat? Pada hari di mana tiada sesuatu pun yang tersembunyi, segala rahsia akan didedahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala mereka tidak akan dapat berbohong, berdusta seperti mana di dunia. Maka mereka menjawab tadi, kalu bala warabbinah. Maka Allah pun melalui sal malaikat berfirman, "Qala fadzuqul azab bima kuntum takfurun." Maka rasakanlah azab kerana kamu di dunia dahulu sentiasa mengingkari akan adanya hari ini akan adanya neraka. Jadi kita balik lagi pada ayat 27. Kita balik pada surah 6 27. Apabila orang-orang kafir, musyrikin atau mujrimun dibawa ke hadapan neraka dan ditanya tadi oleh malaikat seperti tadi dalam surah 46 alaisahazalhaq maka mereka pun menjawab qalu bala wa rabbina di sini ayat 27 faqalu ya laitana nuraddu wala nukazziba biayat rabbina wa nakuna minal mu'minin di sini mereka Menjawab dengan jawabannya benar. Seperti tadi pada surah 46-24. Lalu mereka menyesali diri. Dengan berkata, Ya lai tana. Nah, mereka, Wahai katanya Tuhan kami, kiranya kami dikembalikan ke dunia. Dan kami tidak akan mendustakan lagi ayat-ayat Tuhan kami. Dan menjadilah kami dari golongan orang yang beriman. Ini ucapan mereka, jawaban mereka ketika ditanya. Ya, alai sahada bilhaq. Mereka kata, qalu bala wa rabbina dan di sini ya laitan. Kalimah ya laitan ada satu kalimah yang menunjukkan penyesalan yang luar biasa. Penyesalan yang amat sangat yang tiada uh, masa lagi bagi mereka yang menyesal untuk menebus eh, uh, ataupun untuk apa namanya menjadi kenyataan apa yang mereka sesali itu. Uh, di sini kalimah ya lait sana. Okay. Jadi Okay, mereka kata ya leit sanenurutu. Okay, mereka mengharapkan agar mereka dapat dikembalikan ke dunia. Mustahil kan? Dikembalikan ke dunia untuk apa? Untuk beriman kepada perkara yang selama ini masa mereka hidup di dunia mereka sentiasa mendustakan mengingkarinya maka kini mereka ingin sekali dikembalikan ke dunia untuk menjadi orang mukminin waana kunna minal mu'minin dan kata mereka kami tidak akan mendustakan ayat-ayat rabb kami seperti mana yang telah kami lakukan kami buat semasa kami hidup di dunia dahulu ini satu penyesalan yang impossible untuk menjadi kenyataan. Okay. Jadi kini mereka tidak dapat menafikan kekufuran mereka, kesyirikan mereka, ataupun dusta dan bohong mereka. Tidak dapat dinafikan. Kerana segala bukti-bukti kekufuran, kesyirikan, keingkaran mereka, kini atau pada pada hari akhirat nanti dididahkan oleh Allah di hadapan mereka. Jadi dia tidak boleh, mereka tidak boleh menafikan. Seorang pesalah di dunia ini di mahkamah lalu ada pendakwa semua bukti-bukti kesalahannya itu nyata dan tidak dapat dinafikan. Akhirnya mereka akan mengakui kesalahan mereka lalu menyesal. Tapi penyesalan itu tidak lagi berguna. Okay. Tidak mungkin mereka dikembalikan ke dunia ini untuk hidup kembali. Karena dunianya pun sudah tidak ada. Okay. Ini azab bagi mereka sebenarnya. Dan selama mereka di dunia, mereka sentiasa mendustakan ayat-ayat Allah SWT sama ada ayat-ayat ini kita selalu sebut ada ayat fi'liyah perbuatan Allah Subhanahu wa taala ada ayat uh, qauliyah firman Allah Subhanahu wa taala Para Rasul alaihi wassalam yang diutus Allah pada umat masing-masing sentiasa memberitahukan kepada umat mereka akan adanya hari kiamat lalu di akhirat nanti ada syurga ada neraka apa jua penjelasan para rasul tentang hari akhirat sentiasa dinafikan, diingkari, didustakan oleh umat masing-masing. Ya, -masing. semasa di dunia ini. Mereka sentiasa mengingkarinya. Sekalipun para rasul itu menjelaskan akan adanya hari akhirat berdasarkan bukti-bukti yang konkret, yang nyata melalui ayat-ayat fi'liyah ya, di mana dalam Al-Quran terlalu banyak uh, ayat yang menjelaskan tentang uh, akan berlakunya hari akhirat melalui uh, ayat-ayat fi'liyah apa yang Allah ciptakan di atas muka bumi ini sama ada bumi itu sendiri, langit atau apa-apa makhluk yang Allah ciptakan yang uh, Allah perintahkan kepada manusia untuk uh, memerhatikan keadaan makhluk-makhluk itu. Okay, banyak sekali ayat Al-Quranul Al Karim. Uh, yang menjelaskan tentang hal itu uh, antara lainlah ya, di dalam apa namanya surah uh, 18 ya, dalam surah 18 itu Allah juga ada menerangkan tentang uh, realiti uh, kehidupan dunia yang dihubung kaitkan dengan uh, hari kiamat. Misalnya pada surah 18 ayat 45, wadrib lahum mathal al hayat al kama in anzalnahu lahum min al sama fahtalad bihi nabat al ardi fasbah shim antadruh al riyah. Itu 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 ayat kauliyah uh, firman Allah, okay? Tetapi uh, firman Allah ini mengandungi uh, informasi daripada Allah tentang kehidupan di akhirat. Bagaimana Allah menjelaskan akan berlakunya atau akan adanya hari akhirat melalui ciptaan-ciptaannya yang ada di muka bumi ini. Okay. Nah, di sini Allah sebutkan di sini antaranya ya dan banyak ayat yang lain. <tuh> Nah, coba perhatikan bagaimana keadaan bumi yang asalnya kering kontang, turun hujan, lalu tumbuhlah berbagai tumbuh-tumbuhan, dan tumbuh-tumbuh itu daripada tunas, kemudian katalah ringkasnya menjadi sebatang pokok, berdaun, daun itu hijau asalnya, kemudian menjadi hijau yang pekat, akhirnya jadi kuning, lalu kemudian jadi coklat, dan akhirnya gugur, hilang. Jadi itu semuanya mesti diperhatikan dan dihubungkaitkan dengan kehidupan kita, kehidupan manusia dan dengan kehidupan akhirat. Karena nanti akan ditumbuhkan kembali oleh Allah uh, tumbuhan yang lain bagi menggantikan yang uh, tumbuhan yang sudah mati tadi. Jadi cara uh, Allah menjelaskan uh, akan adanya hari akhirat yang hanya diimani dengan hati, tapi kemudian Allah menjelaskannya melalui ciptaan ciptaannya yang nyata di muka bumi ini. Bahkan termasuk diri kita manusia itu sendiri. Termasuk manusia menjadi salah satu di antara ayat-ayat, tanda-tanda yang menunjukkan bahawa hari kiamat itu pasti akan berlaku. Uh, antara antara umpamanya ayat yang mungkin boleh kita rujuk lagi surah 57 ayat 20 Surah 57 ayat 20. I'lamu annama al-hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Lalu Allah menggunakan analogi perumpamaan kama thali عَجَبَ الْكُفَّارَ نَبَاتُهُ سَمَّيَهُ فَتَلاَهُ مُصْفَرًّا ثُمَّ يَكُونُ حُطَامًا وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ وَمَغْفِرَةٌ مِنْ اللَّهِ وَرِضْوَانٌ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Ini ayat-ayat tanda-tanda yang membuktikan akan adanya hari akhirat. Allah sudah bagi tahu itu. Jadi ini ayat qauliyah sekaligus di dalamnya ada ayat fi'liyah. Kedua-dua ayat-ayat ini tanda-tanda yang dibacakan oleh para rasul dan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibacakan, diterangkan, dijelaskan orang-orang kafir, orang musyrikin semasa hidup di dunia ini. Mereka selalu mengingkarinya keterangan-keterangan itu menafikannya mendustakannya tetapi apabila di akhirat nanti mereka dibawa ke hadapan neraka dihadapkan ke neraka baru mereka mengatakan dan barulah mereka mengiktiraf bahawa apa yang selama ini, selama hidup di dunia mereka nafikan, mereka ingkari, kini mereka tidak boleh mengingkarinya. Kerana ada neraka itu di hadapan mereka. Mereka dihadapkan ke neraka. So, mereka mengantiraflah segala kesalahan mereka itu. Lalu, memohon kepada Allah untuk dikembalikan ke dunia ini. Untuk beramal saleh dan jadi orang-orang mukmini. Tetapi penyesalan itu kita tahu adalah sesuatu yang mustahil ia akan kembali ke dunia ini. Jadi itu penyesalan bagi orang-orang kafir kerana mereka sentiasa mengingkari penjelasan keterangan yang disampaikan oleh para rasul alaihi salatu wassalam akan adanya hari kiamat itu. Okay. Kalau kita rujuk yang lain ayat yang lain ya. Eh uh, mari kita perhatikan uh, salah satu di antara banyak-banyak ayat ini Saya nak rujuk surah 32. Surah 32. Okey Ayat 10, ayat 10. Ketika para Rasul alaihi wassalatu wassalam dan termasuk Rasulullah menerangkan kepada mereka akan adanya hari kebangkitan bahawa mereka akan adanya hari kiamat tengok apa jawaban dan sikap mereka semasa di dunia ini wa qalu dan mereka berkata orang-orang musyrikin orang kufar a idza dhalalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid Adakah apabila kami telah lenyap di dalam tanah, kami akan hidup semula dalam bentuk kejadian yang baru? Balhum bilqa irabbihim kafirun. Realitinya ini. Dengan dengan pertanyaan mereka itu, okay, ini menunjukkan mereka tidak percaya tentang pertemuan liqa dengan Rabb mereka. Kemudian ayat 11. Ya. Eh. Tengok ayat 12. Ayat 12. Walau tara alangkah ngerinya sekiranya engkau melihat idil mujrimun ketika orang-orang yang berdosa itu orang kufar orang musyrikun orang-orang yang berdosa yang yang berdosa naqisuru usihim inda rabbihim menundukkan kepala mereka di hadapan Rabb mereka sambil merayu kepada Allah rabbana absarna wa sami'na Farji'na na'mal salihan inna muqinu. Ini penyesalan lagi ya. Mereka merajuk, wahai Tuhan kami, kami telah melihat dan mendengar, melihat neraka, azab neraka di hadapan mereka. Mendengar pula apa um, suara neraka, ya, suara api yang menggelegak itu. Mereka melihat dan mendengar. Lalu mereka merayu kepada Allah. Farji'na maka kembalikanlah kami ke dunia. Nah, tadi pada surah 6 tu nuraddu kan. Mereka mengharap kepada Allah merayu untuk dikembalikan ke dunia. Untuk apa? Na'mal salihah. Okay, supaya kami dapat mengerjakan, melakukan amalan-amalan yang saleh innamuqinun. Ah kini mereka meyakini tidak dapat menafikan adanya hari akhirat, adanya neraka itu. Lalu kata mereka sesungguhnya kami kini telah yakin, kami telah yakin sekarang. Okey. So, bolehlah dibaca hinggalah ke ayat 14. Dan banyak ayat-ayat yang seiras dengannya. Jadi yani, saya berikan contohnya ayat-ayat ini dari kita rujuk untuk menjelaskan bahawa betapa menyesalnya orang-orang kafir, orang musyrikin, orang-orang yang uh, mujrimun. Padahal bukti-bukti yang konkret, yang real tentang adanya hari itu telah di, Bacakan, disampaikan, diterangkan oleh para Rasul alaihi wassalatu wassalam. Tetapi mereka semasa hidup di dunia sentiasa mengingkarinya. Kini mereka melihat eh, real benda itu ada. Eh. Kemudian kita balik pada surah 6.27. Eh. Okay. Uh, pengajaran lah bagi kita hubung kait dengan kita ni. Uh, janganlah kita na'udzubillah masuk ke dalam kelompok orang-orang yang Allah sebut pada ayat 27. Jadi kalau ada atau bukan kalau ada sudah ada keterangan-keterangan dalam Al-Quranul Karim atau hadis-hadis Rasulullah yang sahih tentang adanya hari kiamat, hari akhirat, hari kebangkitan, hari pembalasan, adanya syurga, adanya neraka. Jangan sekali-kali didustakan, diingkari. Benda itu semuanya yang ada hubung kait dengan akhirat termasuk dalam perkara mughayyabat. Perkara-perkara yang gaib. Okay. Prinsip iman dan keimanan dalam agama Islam ialah mengimani, mempercayai perkara-perkara yang ghaib. Nah, termasuk yang ghaib itu ialah tentang hari pembalasan atau ayat yang sedang kita baca ini. Okay, Benda ini belum berlaku tapi Allah sudah memberitahukan sebagai apa? warning, peringatan dan amaran. Agar kita sentiasa meyakini keterangan-keterangan tentang akan adanya hari kiamat ini tanpa ragu-ragu gunakan jiwa kita yang Allah telah menciptakan jiwa ini dengan satu salah satu insting pada jiwa manusia ialah beriman pada perkara-perkara yang gaib. Oleh itu, salah satu ciri utama seorang mukmin atau seorang yang bertakwa ialah surah Al-Baqarah yang kita semua sudah hafal. Ada ayat yang ketiga. <tuh> Siapa dia orang yang bertakwa? Apa sifat dan ciri orang mukmin itu? Dari sekian banyak sifat-sifat. Uh, dan karakter orang-orang yang bertakwa atau orang mukmin ialah Allah berfirman pada Al-Baqarah ayat 3 allazina yu'minuna bil ghaib. Ini prinsip pertama dan utama yaitu orang-orang yang beriman kepada perkara-perkara yang gaib. Oke, okay? untuk mengimani perkara yang gaib itu sudah ada alatnya pada jiwa manusia pada jiwa kita. Walaupun kita tidak mampu mendeskripsikan apa itu jiwa, tetapi kita dapat merasakannya. Setiap insan percaya bahawa di alam ini ada perkara yang wujud tetapi tidak nampak. Artinya, deria manusia tidak dapat mengetahuinya. Itu disebut perkara yang gaib. Nah, prinsip-prinsip keimanan dalam Islam ialah beriman pada perkara-perkara yang gaib. Lalu, bagi manusia tidak susah untuk mengimaninya kerana sudah ada alat itu. Oleh itu, ada seorang sekolah mengatakan bahawa melalui firman Allah tadi surah Al-Baqarah ayat 3, Salah satu pembeza garis pemisah antara manusia dengan hewan ialah pada manusia ada unsur elemen dan alat yang Allah ciptakan, yaitu believe in unseen things. Dia beriman ada benda yang tidak nampak. Nah, prinsip prinsip keimanan semuanya tentang perkara maghayib. Okey, kemudian kedua. Perkara-perkara yang gaib tidak dikecahui melainkan berdasarkan wahyu. Maka sumber rujukan dan dalil perkara-perkara yang gaib ini ialah qaulullah wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya wahyu. Maka seorang mukmin itu Apabila Allah atau Rasul memberitahukan akan adanya hari kiamat atau ayat yang sedang kita kaji ini surah An-26 antara lain maka seorang mukmin itu mendengar, memahami dan mengimani. Dia tidak menggunakan nalar ataupun mindanya, intellectnya, akalnya to think karena akal tidak akan mampu uh, memahami perkara yang gaib. Maka jiwa lah yang berfungsi ketika itu. Maka orang mukmin, seorang mukmin ialah seorang yang membenarkan apa jua berita yang disampaikan Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al Quran atau membenarkan berita-berita yang disampaikan Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih. Antara berita-berita yang disampaikan ialah adanya hari akhirat. Ayat yang sedang kita baca ini perkara yang gaib surah 627 ini. bagaimana orang kufar nanti akan menyesali diri, merayu kepada Allah untuk dikembalikan. Itu perkara yang ansin. Tapi informasi datang dari siapa? daripada Allah Subhanahu wa taala yang alimul ghaib paham mengetahui yang ghaib maka sebagai seorang mukmin kita dengar keterangan daripada Allah penjelasan daripada Allah atau Rasul tentang perkara-perkara yang ghaib fahami imani cukup itulah dia alladzina yu'minuna bil ghaib ini soal akidah, soal keyakinan. Nah, orang-orang kuffar, orang-orang musyrikin, apabila diperdengarkan, disampaikan kepada mereka oleh para Rasul, alaihi salatu wassalam, tentang hari kiamat, mereka selalunya merujukkan keterangan itu pada otak mereka. Pada fikiran mereka. Maka wajar kalau tadi mereka, dalam surah 32 tadi kita baca, A'idha dhalalna, apakah apabila kami sudah lenyap, mati, ditelan bumi, jadi tanah, Apakah kami akan dibangkitkan? Oke, okay. apakah kami akan dibangkitkan kembali jadi makhluk yang baru? Kalau dipikirkan dengan otak memang begitu. Komennya itu pasti begitu. Orang akan mengatakan apa? Mustahil. Ya, aiza Apakah kami apabila kami sudah lenyap, jadi tanah? A inna khalqin jadid. Aida mitsna wa kunna turaba wa idzaman a inna dalam surah 56 antara lain ya jadi mereka kenapa mereka mengatakan seperti itu kerana mereka menggunakan akal mereka okey semasa diberitahukan akan adanya hari kiamat maka mereka menggunakan otak mereka sendiri dengan mengatakan aiza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'utsun itu pada surah al-waqiah ayat yang ke-47 al-waqiah 47 jadi semasa di dunia ini, apabila disampaikan berita-berita tentang hari kiamat, mereka selalu mendustakan mereka berterusan dalam dosa, dalam kejahatan mereka. Dan bila diterangkan akan adanya hari kebangkitan, nah inilah komen mereka. Okay. Kata mereka, Wakanu yakulun. mereka sentiasa berkata, memberi komen kepada para rasul yang menjelaskan akan adanya hari kiamat. Aida mit senawakun natura bahwa engkau mana inna lebab Apakah apabila kami sudah mati menjadi tanah dan tulang belulang, Apakah kami benar-benar akan dibangkitkan kembali? Ayat 48 awa abauna alawwalun. Begitu juga datuk nenek moyang kami yang telah meninggal sebelum kami yang terdahulu. Maka dijawab oleh Allah pada ayat 49. Jadi saya rujuk ayat seperti ini. Ya. Okay? Ayat 47 48 dari surah Al-Waqiah sekedar nak bagi tahu kepada uh, para jamaah bahawa itulah sikap orang kafir orang musyrikin komen mereka terhadap perkara-perkara maghayabat. Kenapa? Kerana mereka uh, merujuk atau mengembalikan berita ghaib itu pada otak mereka. Tentulah otak ini akan menolak dan mengingkarinya. Okey. Maka apabila ada ayat-ayat Al-Quranul Karim atau hadis-hadis Rasulullah yang sahih yang di dalamnya kandungannya tentang perkara-perkara yang gaib, maka kita hanya mengimaninya, mendengar dan mengimaninya. Itulah dia prinsip iman di dalam Islam. Okey, sebab balik lagi pada surah 6:27 apabila nanti hari kiamat berlaku dan mereka, mereka dihadapkan ke hadapan neraka kini mereka dapat melihat dengan mata kepala mereka sendiri Okey, lalu mereka menyesali penyesalan itu sebagai azab bagi mereka sebenarnya ya. Jadi pengajarannya kalau dalam bahasa saya, kalau nak menyesal lebih baik kita menyesal di sini. Okey. Jika dibandingkan penyesalan di akhirat dengan di dunia lebih baik menyesal di dunia. Kerana dengan taufik Allah bila menyesal di dunia ini adalah mungkin ada bagi kita masa untuk menebus kejahatan yang pernah kita lakukan, kemaksiatan yang pernah kita lakukan. Oleh itu salah satu di antara syarat uh, taubat nasuha apabila seorang hamba itu melanggar hak Allah, maka mesti ada annadamah, mesti ada penyesalan, menyesali pada apa-apa yang telah dibuat sebelum ini. Sama ada meninggalkan perintah ataupun melanggar larangan. Nah, penyesalan itu di dunia ini ada masa, ada peluang, ada ruang untuk memperbaiki diri. Bitaufiqillah. Maka jika taubat ini taubatan nasuha, maka Allah berfirman, Asa rabbukum ayyukafir ankum sayyiatikum. Okay, Allah akan menutupi kejahatan-kejahatan kamu dengan taubat nasuha itu ya seperti yang kita selalu baca surah 66 ayat 8 dan Allah akan menggantikan kejahatan yang pernah dilakukan dengan kebaikan nah itu dalam surah 25 ayat 70 ya jadi kalau kita menyesal baik di sini aja ya menyesal di dunia ini nanti akan ada Yani uh, peluang insyaallah untuk memperbaiki diri. Adapun di akhirat sulit segala-galanya. Bahkan penyesalan itu menjadi azab bagi mereka. Kemudian pengajaran kedua antara lain daripada ayat 27 ini ada kalimah apa? Wa nakuna minal mu'minin. Tiada tiada sesuatu yang memberi manfaat kepada seseorang okay. setelah kematiannya melainkan iman dan amal salehnya. Wa nakuna minal mu'minin tengok. Dan kami akan menjadi orang-orang yang beriman. Masa di dunia mereka selalu mereka adalah orang-orang yang kafir. Kini nak sangat jadi orang yang beriman. Okey, alhamdulillah Allah telah menunjukkan kita dan menganugerahkan kita nikmat iman, maka jaga nikmat iman ini. Jaga pelihara, perbaiki, tingkatkan kualitinya dengan ilmu. Supaya kita memiliki iman yang sahih, iman yang mantap, iman yang kokoh, iman yang benar. Kerana itu saja yang bermanfaat bagi seseorang pada hari kiamat nanti. Okey, ayat 28. Kita balik pada surah 6 ayat 28. Bagaimana jawaban Allah ataupun uh, apa namanya uh, bantahan Allah ke atas rayuan mereka tu. Kan mereka merayu, ya laitana nuraddu wa la nukadzdziba biayatina rabbina biayat rabbina wa naquna minal mu'minin maka Allah Subhanahu wa taala berfirman selanjutnya ayat 28 bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl tetapi telah nyata apa yang mereka selalu sembunyikan dahulu. Yang ini apa? Mereka sebenarnya tidak bercita-cita ingin dikembalikan ke dunia untuk beriman kepada Allah. Tapi perkataan itu semata-mata diucapkan kerana melihat kedahsyatan neraka. Itu satu poin. Kerana mustahil akan kembali lagi. Betapa dahsyatnya azab yang mereka lihat lalu keluar tadi rayuan untuk dapat dikembalikan. Itu satu poin. Dan keduanya ada tadi bercerita cita nak diminta dike dikembalikan ke dunia dan untuk menjadi orang yang beriman. So itu adalah suatu yang mustahil. Ya. Kini telah bada. Bada itu maknanya zahir, nyata. Ya. Jadi Allah merad ataupun membantah rayuan mereka itu. Ya dan telah nyata kini apa yang mereka selalu sembunyikan dahulu. Sama ada mereka dalam konteks ini menyembunyikan ni kalau kita rujuk di dunia ya. Sebenarnya orang-orang musyrikin itu hati dan jiwa mereka tidak dapat menafikan akan adanya hari akhirat. Hati manusia tidak mungkin dapat menafikan itu. Tetapi hawa nafsu yang lebih apa? Lebih dominan hingga mereka akhirnya menafikan. Seperti mana Fir'aun zaman Nabi Musa AS Allah ada berfirman pada surah An-Naml. Wajahadu Okay, ayatnya. Wajahadu wastaiqanatha anfusuhum zulman wa'uluwa. Okay. Pada surah 27 ayat 14. Surah 27, 14. An-Namal. Perhatikan okay. di sini. Ini saya nak kongsi bersama para jamaah. Uh, apa yang Allah firmankan tadi pada surah 6.28. Okey. Di surah 27 ini, okay, Yang Allah Subhanahu Wa Taala berfirman memberitahukan kepada kita tentang uh, Fir'aun zaman Musa alaihi salam. Okay. Ayat 14 ya. Yeah. setelah Allah ketika Allah mengutus Musa AS dan Allah memperkuat kerasulan dan membuktikan kerasulan Musa AS dengan berbagai mukjizat. Pada ayat 13 maka ketika tanda-tanda mukjizat kami yang jelas itu sampai kepada Firaun dan kaumnya mereka berkata ini adalah sihir yang nyata. Itulah sikap dan ucapan Fir'aun dalam menafikan ayat-ayat Allah yang nyata. Sebenarnya tengok ayat 14. Wajahadu biha. Mereka Fir'aun dan kaumnya mengingkari ayat-ayat Allah yang jelas tadi. Biha itu kembali kepada ayat Mubusirah. Ayat 13. Ya. Mereka mengingkari tanda-tanda okay, mukjizat. -tanda mu'jizat yang jelas itu melalui apa mulut mereka apa kata mereka hadza sihrul mubin berkata mereka pada ayat 13 ini adalah sihir yang nyata itu antara bentuk penafian mereka pengingkaran mereka terhadap ayat-ayat mubsirah melalui mulut eh, Ada kalanya juga tidak hanya cukup dengan mulut mereka mengingkarinya dengan sikap mereka. Physically lah. Nah, di sini. Wajah hadu biha. Mereka mengingkarinya. Sama ada. Mengingkarinya. Dengan mulut mereka. Dengan berkata hadha sihrun mubin. Di hujung ayat 13. Ataupun dengan sikap mereka. Physically. Ya. Itu satu. Kedua. Kedua. Wastiyanat Ha Anfusu eh? Zulman Uglu. Mereka mengingkari itu secara zalim dan angkuh. Padahal wastiyanat Ha Hati mereka meyakini kebenarannya. Perhatikan ayat-ayat Allah berupa mu'jizat hisyah yang dibawa dan ditunjukkan oleh Musa AS ke hadapan Fir'aun dan kaumnya, sebenarnya Fir'aun dan kaumnya, jiwa dan hati mereka meyakini apa yang dibawa oleh Musa itu benar. <tuh> nah, tadi sudah saya katakan bahawa jiwa manusia yang diciptakan oleh Allah itu memang pada asalnya memang semulanya memang bersih. Baik. Setiap insan dibekalkan oleh Allah uh, insting atau naluri ini. Yaitu seperti Allah ada beritahu taqwa. Manusia ini yang diciptakan oleh Allah ya setiap manusia pada asalnya mereka memiliki jiwa yang beriman kepada Allah. Okey, sekedar-sekedar menambah informasi. Kalau kita baca surah 91 ayat yang ke-8 ya. Allah ada berfirman apa di situ? Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ini tentang manusia ya. Saya bincangkan bahawa setiap manusia yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala telah diilhamkan kepadanya ada jalan kejahatan dan jalan ketakwaan. Jadi secara naluri instingli setiap manusia dibekalkan oleh Allah kemampuan uh, ataupun pengetahuan tahu bahawa ada jalan yang hak, ada jalan yang benar, ada jalan yang batil. Okay, ada kejahatan dan ada takwa. Nah, kemudian kalau kita uh, uh, ada lagi ayat yang lain sebetulnya. Ini itu insting tadi ya, yaitu fujur dan takwa, fujur dan takwa. Kemudian kita juga pernah membaca surah 7 ayat 172 bahawa setiap manusia itu dibekalkan oleh Allah bekalan yang benar yaitu berupa apa? fitrah yang disebut fitrah itu di situ maknanya beriman dan mengimani Allah sebagai rabbukum. Allah bertanya. eh Alastu bi qalu bala shahidna. Nah, ini ini naluri atau insting pada asalnya manusia itu diciptakan oleh Allah dengan naluri yang baik. Oke. Okay? Nah, cukuplah dua ayat ini. Saya sekedar nak berkongsi tadi surah An-Naml ayat 14. Allah berfirman wastaiqanat ha anfusuhum jiwa fir'aun dan jiwa pengikut-pengikutnya sebenarnya meyakini apa yang dibawa oleh Musa itu benar. Kebenaran yang dibawa oleh Musa itu mereka tidak dapat menafikan. Okay? Lalu, apa sebabnya mereka tetap menafikan itu? Nah, nanti kita akan ada jawabannya pada surah 6.29. Tapi tadi pada surah An-Namal, ada dua zulman wa uluwa. ini ini hanya excess ya dari sikap eh uh, excess ataupun impact dari hubud dunia hubul jah jadi nah, tadi pada surah 27 14 zulman wa uluwa. zalim dan angkuh okey zalim dan angkuh nah penyebab penyebab timbulnya okay. Uh, sifat zalim dan angkuh itu apa? Uh, nanti ya, ayat 29 itu. Jadi kita balik lagi pada ayat 28. Okey, bal okay. bada Jadi adik tadi saya ulang lagi apa yang mereka sembunyikan itu ketika di dunia mereka menyembunyikan apa yang diyakini oleh hati mereka. Dalam hati mereka tu. Keyakinan itu ada tapi disembunyikan. Kena sebab zulman wa'aluwa. Kedua tadi, eh, sudah dibaca, nota-nota bagi ayat 28, mereka sebenarnya tidak bercita-cita ingin dikembalikan ke dunia untuk beriman kepada Allah. Tetapi perkataan itu semata-mata diucapkan kerana melihat kedahsyatan neraka. Buktinya apa? Kita teruskan ayat 28 surah an-nuh walau ruddu apa perhatikan sekiranya mereka dikembalikan ke dunia sekalipun okay? rayuan mereka itu diterima oleh Allah untuk kembali ke dunia yang kononnya mereka tidak akan mendustakan ayat-ayat Allah dan akan menjadi orang mukmin Allah Maha mengetahui walau ruddu dan sekiranya mereka dikembalikan oleh Allah ke dunia sekalipun apa yang akan berlaku? La'adu lima nuhu anhu. Nah, itu dia. Allah mahu mengetahui, pasti mereka akan mengulangi lagi apa yang telah dilarang melakukannya. Jadi no point. Kalaupun dikembalikan, mereka akan mengulang kejahatan yang sama. Maka penyesalan mereka dan rayuan mereka itu tidak bermaksud untuk beriman. Tetapi keluar ucapan mereka itu kerana mereka melihat kedahsyatan azab neraka itu. Okay. Begitu ya. Jadi jawaban daripada Allah, Allah Maha mengetahui walau ruddul la'adu limanuhu anhu. Okey itu Allah tidak kembalikan. Mereka akan kembali pada apa penyakit lama lah, lagu lama. Okay. Mereka akan tetap kufur, mendustakan kebenaran yang dibawa oleh para Rasul <tuh> SAW. Mustalat Wasala. Itu dijawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> okay. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu. Allah melarang mereka melalui lisan para rasul dari apa? menyekutukan Allah dengan sesuatu. Kalau pun dikembalikan ke dunia, tetap saja mereka akan menyekutukan Allah lagi. Allah melarang mereka jangan mengingkari, menafikan kebenaran yang dibawa oleh para rasul. Sekiranya Allah kembalikan ke dunia, maka mereka pun akan berbuat benda yang sama, mengulangi kejahatan yang sama. Na'udzubillah min zalik. Jadi Allah Maha mengetahui. Maknanya apa dia? Kebohongan, kedustaan, ya, menafikan kebenaran itu sudah jadi apa? Dah jadi sifat karakter mereka. Dalam bahasa Melayu sudah sebati. Kalau saya melihat sudah berbati-bati dah. Kalau se itu hanya satu. Maknanya, sikap dan sifat mereka yang sentiasa mengingkari kebenaran itu sudah jadi gaya hidup mereka. Jadi karakter mereka. Dalam bahasa Pining, apa bahasa Pining? Pimai-pimai pi tang tu. Betul tak ada istilah itu kan? Jadi ada orang, ini sekedar ilustrasi. Adakalanya ada orang di dunia ini okay, diistirajah oleh Allah. Lalu umpamanya Allah berkandak untuk mengingatkan mereka maka Allah menimpakan ke atasnya suatu musibah. Bila kena musibah, orang ini apa? Insap sekejap. Lalu merayu kepada Allah. Apa katanya? Ya Allah, sekiranya engkau angkat musibah ini daripada diriku, aku berjanji ya Allah, aku akan menjadi orang yang baik. Patuh tunduk taat kepadamu. Lalu Allah apa? Allah lepaskan dia dari musibahnya. Allah angkat musibah itu. Apa yang berlaku? Balik lagi dia. Izahum hum musyrikun. Balik lagi mereka kepada perbuatan syirik. Ini ramai manusia yang punya perangai seperti itu. Melainkan orang-orang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Okey, dalam kehidupan kita ni biasalah kita dengar ni ataupun pernah mendengarlah kalau tidak biasa pun. Okey mal ketika dalam keadaan susah eh mereka merayu kepada Allah untuk diselamatkan tetapi apabila Allah selamatkan balik lagi pada perbuatan jahat mereka itu dah okay. dah bawa dia dah terus I thought bawa dia jalan-jalan Okey saya nak bagi satu ayat tentang eh uh, sifat manusia yang insaf sekejap lalu merayu kepada Allah untuk diangkat uh, apa namanya musibah itu katalah ya satu musibah dan berjanji kononnya akan menjadi orang yang baik tetapi apabila Allah Subhanahu wa taala angkat ke, uh, musibah itu selamatkan mereka dari musibah itu mereka balik lagi musyrik. Mari kita tengok salah satu ayat ya. Pada surah 29 ayat 65. Ini sebagai satu contoh Di dunia ini ya 29 65. Oke. Okay. Kita tengok dulu ayat ini. Nanti bolehlah dirilitkan dengan kehidupan kita ya, di sini di dunia. Tengok. Oke. Okay. Fa idza rakibu fil fulki dalam pada itu apabila mereka menaiki bahtera kapal laut ke apa terbang ke whatever lah dalam keadaan saya. Da'awullah ketika mereka dalam keadaan kritikal mungkin semasa berlayar tu di kapal di tengah-tengah laut ada angin berhembus yang kuat. Lalu Ombak laut bergulung-gulung begitu besar. Turun hujan, ada petir. Okey? Siapa yang mereka seru pada masa itu? Da'awallah. Mukhlisina lahuddin. Okey, mereka pun memohon pertolongan kepada Allah dengan doa yang tulus ikhlas kepadanya. Padahal mereka ini musyrikun. Apa pengajarannya? Manusia ni, manusia ni, orang musyrik, orang kafir, orang muslim yang maksiat apabila ditimpa satu musibah sangat kritikal pada masa itu instingnya, nalurinya muncul dari jiwanya yang sangat dalam tanpa mampu mereka mengawalnya, lalu mereka menyeru, memohon pertolongan Allah berdoa kepada Allah dengan ikhlas. Itu itu insting ya. Okey. Untuk kita dalam kurungan muslim lah. Muslim yang selalu maksiat buat kemungkaran, lalu Allah timpakan satu musibah. Tidakkah dia hanya berdoa kepada Allah dengan begitu ikhlas? Dia kata, "My God, my God, ya Allah, ya Allah." Betul tak? Nah, tak ada yang mereka seru kecuali Allah Subhanahu wa taala. Itulah namanya naluri atau insting. Oke, okay, balik lagi pada surah 29 ayat 65 ini. Lalu Allah berfirman, "Falamma najjahum ilal barri" Kemudian setelah Allah menyelamatkan mereka. Oke, okay, setelah terumbang-ambing di atas lautan, diselamatkan oleh Allah sampailah ke daratan. Naik ke daratan selamat apa yang berlaku? Idham yusriku. Tiba-tiba mereka kembali syirik kepadanya. Dalam konteks kehidupan kita ni, kalau ada orang yang ditimpa musibah, dia menyuruh Allah ikhlas nak kembali kepada Allah, bahkan dia janji itu dan ini, tapi bila Allah selamatkan dia. Allah angkat penyakitnya umpamanya atau musibahnya. Ah, dia lupa lagi kepada Allah. Seolah-olah dia tidak pernah menyeru Allah sebelumnya. Okey. <tuh tuan> Na'udzubillah. Ya, Seolah-olah dia tidak pernah memohon keselamatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Begitulah sifat manusia. Okay. Ya melainkan orang-orang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala karena lam yad'u Allah seolah-olah dia tidak menyeru Allah sebelum ini nah, begitulah ya sifat manusia dan sikap mereka melainkan orang-orang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Misalnya saya akan bagi lagi satu ayat kongsi saja ya. Eh. Surah 10 ayat 12. Surah 10 Yunus ayat 12. Ini masih membincangkan tentang sikap manusia. Okay. Yang apabila Allah selamatkan, balik lagi pada keburukan mereka. Okay, pada surah Yunus, eh, ayat 12. Perhatikan, Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza massal insana dhurru da'ana li janbi aw qa'ida aw qa'ima Apabila seorang manusia ditimpa kesusahan dia akan berdoa kepada kami dalam semua keadaan ini dalam keadaan berbaring duduk ataupun berdiri selalu berdoa menyuruh kepada Allah Kemudian falamma kashafna anhu dhurruhu tetapi setelah kami hapuskan kesusahan itu daripadanya, apa yang berlaku? marra ka'an lam yad'una ila dhurrim massah dia terus dengan cara lamanya seolah-olah dia tidak pernah merayu kepada kami memohon dihapuskan kesusahan yang menimpanya na'udzubillahi min dzalik kadzalika zayna lil musrifina ma kanu itulah sikap manusia yang dicela Allah Subhanahu jauhkan diri kita dari sikap seperti itu jauhkan ya. sayyib. Jadi kita balik lagi pada surah 6 ayat 28. Walau ruddu adulimanu wa anhu wa innahum lakadzibun. Tengok hujung ayat. Allah sendiri yang berfirman ya. Wa innahum lakadzibun. Allah bagi tahu. Sesungguhnya mereka adalah benar-benar pendusta. <laughs> Allah tahu ini. Bahawa perkataan mereka, rayuan mereka kononnya kalau dikembalikan ke dunia, mereka akan menjadi orang mukmin, melakukan amal saleh. Allah dah bagi tahu dah. Allah Maha mengetahui. Mereka adalah kaki dusta, pembohong. Ya, minta maaf ya, dalam kadang-kadang, ni kadang-kadang ya. Kita dengarlah, mudah-mudahan tidak berlaku in the reality. Adalah seseorang barangkali katalah seorang pemimpin. Dia dalam satu penggal kuranglah apa kurang bertanggungjawab ataupun mengabaikan amanah yang dipikulnya yang dibawanya. tiba tiba ketika umat sudah meluat tidak mau memilih dia lagi, dia pun datang merayu kepada umat. Bagilah saya kesempatan kali ini, kali yang kedua ni, bagilah kesempatan last-last kesempatan. Ha, kan ada orang macam itu kan? Bagilah kesempatan pada saya kali ini, please yang terakhir bila anda berikan amanah pada dia, balik lagi ke habitat lama. Banyaklah contoh. Orang pergi umrah atau haji, MasyaAllah Masya Allah ketika di Makkah, di Madinah berdoa kepada Allah menjadi, nah orang hebatlah. Jadi orang mukmin yang baik. Balik lagi, di sana kan, kalau perempuan tutup litup, menutup arah, kita pun tak kenal sebab dia pakai niqab. Selama berada di Makkah dan di Madinah. Bila balik saja keluar dari Jeddah sampai ke lae ah telanjang balik, balik ke habitat lama. Itu ada jenis-jenis manusia seperti itu melainkan orang yang dirahmati oleh Allah. Nah ini didedahkan oleh Allah dan saya kongsi bersama anda bukan menganjurkan untuk berbuat seperti itu. Itu warning benda yang tidak disukai oleh Allah jauhkan, tinggalkan. Allah melarang mereka dari syirik, dari kufur, dilarang banyak sekali. Nah, jadi sekali lagi ini adalah satu informasi mukayyabat Allah yang Maha Mengetahui. Kalaupun mereka dikembalikan sekalipun ke dunia ini mereka akan kembali ke habitat lama. Walinya tu bila. Jadi kalau kita saya tambah ya, kalau kita sudah bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha, jaga taubat itu jangan balik lagi pada kejahatan lama. Ada jenis orang yang semacam itu. Taubat buat lagi, taubat buat lagi. Itu bukan taubat, itu taubuat. Ataupun taubah. Eh, Wal billah. Kita ni sekarang Alhamdulillah, wafakkan Allah telah Allah mentaufikan kita, membimbing kita pada perkara yang baik. Setelah dahulu kita, seperti yang dahulu. Alhamdulillah kini Allah mentaufikan kita kepada kebaikan. Maintain, jaga ini. Berterusan hingga datang ajal pada kita. Jangan diulang balik. Na'udzubillah min zalik. Okay? Jangan menjadi orang yang kathibun. Kaki dusta. Ramai di dunia ini kita nampak seperti itu. Orang yang berdusta ya yeah, register kepada semua manusia mudah pula kepada Allah kepada Rasul naudzubillah min Okey. Satu lagi ayat ayat 29 ya yeah, sekarang pukul ada 9 minit lagi. Okey ayat 29 dan tentulah mereka akan berkata jika dikembalikan ke dunia ni In illa hayatuna dunya. Tidak ada kehidupan yang lain selain daripada kehidupan kita di dunia ini sahaja. Wa ma nahnu bimab'uthin. Dan kita tidak akan dibangkitkan semula setelah kita mati. Perhatikan. Allah maha mengetahui. Sekiranya rayuan mereka itu diterima oleh Allah, Allah kembalikan mereka ke dunia, mereka akan balik ke habitat lama. Yaitu apa? mereka hidupnya hanya untuk dunia sahaja. <tuh> Balikan dikembalikan ke dunia, mereka kata inhiya illa hayatu dan dunia. Wa man anu bimab'uthi. Mana apa? Mereka mengingkari adanya hari kebangkitan. Na'udzubillah min zalik. Balik lagi ke apa namanya? Kebiasaan yang lama. Na'udzubillah min zalik. Penyebabnya apa? Penyebabnya adalah kerana mereka terlalu hubud dunia. Hidup mereka hanya semata-mata untuk urusan dunia saja. Harta, pangkat, populariti. Okay? Itu semuanya urusan dunia. Hidup mereka tidak ada lain hanya untuk ini saja. <coughs> Lupa akan adanya hari akhirat. <coughs> okay? Mereka menafikan akan adanya hari akhirat ataupun azab. Hanya dunia, dunia, dunia hubbud dunia yang over limit menjadikan mereka orang-orang yang menafikan tidak beriman akan adanya hari kebangkitan. Dan kita biasa dengar atau baca di zaman kita. Eh? Okay. Bahkan kadang-kadang ada juga orang yang mengatakan umpamanya perkataan seperti ini ya, misalnya. Apa kata mereka? hidupannya sekali. Betul. Dari perkataan itu tetapi setelah mereka mengatakan itu, jadi maksud apa? Ada dua. Yang pertama, hidupannya sekali maksudnya ialah mereka memperturutkan hawa nafsu mereka. Benar-benar nak memuaskan hawa nafsu terhadap dunia, terhadap apa saja urusan dunia. Okey? Perkataan yang pertama itu betul, memang hidup hanya sekali. Dan mereka barangkali entah sadar atau tidak berkata itu, tetapi hidup yang sekali itu mereka gunakan untuk memperturunkan hawa nafsu. Selalu jauh dari kebenaran, mengingkari kebenaran, <tuh> berada dalam situasi maksiat, kemungkaran, dalam situasi kejahatan. Oke, okay? jadi hidup hanya sekali, digunakan oleh mereka untuk memperturukan hawa nafsu. Yang kedua, ada yang positif. Sedar hidup ini hanya sekali, tak ada dua kalinya, maka mereka yang insaf dan sedar ini menggunakan masa hidupnya ini untuk apa dia? beramal saleh. Nah, begitu ada dua nih karakter manusia ini seperti ini. Okay ada yang hidupnya tak ada yang mereka ketahui kecuali urusan dunia saja. Saya teringat ada surah 30 ayat yang ke eh 6 ke 7 pada surah yang ke-30. Mereka atau Allah berfirman yang mereka ketahui hanya urusan dunia saja. Ayat 7. Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil ghafilun. Hidup mereka hanya apa? Mengetahui perkara yang zahir dan nyata dalam kehidupan dunia saja. Hidupnya difokuskan hanya untuk urusan dunia saja. Tidak lebih daripada itu. 24 jam istilahnya hanya untuk urusan dunia saja. Bagi orang-orang seperti ini, namanya kehidupan akhirat tidak ada dalam kamus mereka. Tidak ada dalam minda mereka. 24 jam sibuk hanya untuk urusan dunia. Macam-macam banyak urusan dunia. Memperturkan hawa nafsu. Tadi Cik Nik serujuk surat 3.14. Itulah urusan dunia. Okay? Tidak lebih daripada itu. dan kita dapat melihat realiti sebagai manusia bagi orang kafir memang bagi mereka hidupnya hanya untuk dunia ini aja. Tengok orang kafir sama ada di barat atau di timur. Hanya untuk urusan dunia saja. Makanya mereka maju dalam konteks bilangan harta yang banyak. kemajuan itu dan ini. Itu karena memang itu matlamat hidup mereka. Tapi di akhirat nanti mereka akan termasuk orang yang merugi. Mereka tidak tahu, tidak ada ilmu pengetahuan bagi mereka kecuali hanya urusan dunia saja. Oke. Okay. Coba rujuk surah 53 ayat eh, Ayat 30. Okay. Betul tak? Surah 53 ayat 30. Hmm. Okey. Apa bunyi ayatnya di sini? Allah berfirman Okey. Saya yang baca ayat 29 dahulu ya. Fa'arid man tawalla 'an zikrina. Saya baca ayat 29 dahulu maka tinggalkanlah wahai Muhammad orang yang paling daripada mengingati kami uh, hujung ayat ini walam yurid illa alhayatad dunya Okay dan orang macam ini hanya mengingini kehidupan dunia saja jadi dunia dijadikan matlamat bukan alat kehidupan dunia dijadikan tujuan bukan keperluan tengok ayat 30 Zalika <telluk> mablaghuhum min al-ilmi. Zalika <telluk> mablaghuhum min al-ilmi. Itulah kadar ilmu mereka. Apa hanya urusan dunia sahaja. Jadi balik tadi surah 30 ayat nombor 7 yang mereka ketahui hanya urusan dunia sahaja. Wahum anil akhiratihim ghafilun dan mereka tidak pernah ingat untuk mengambil tahu tentang hari akhirat awalaiyya tafakkaru yang anfusihim Allah pun bertanya kepada mereka jadi ramai orang-orang yang hidupnya pengetahuannya untuk dunia saja setakat itulah ilmu mereka zalika mablabghum min alim kita orang mukmin berbeza mesti berbeza dengan orang kafir. Okey. Mestilah berbeza. Maka bagi orang mukmin saya selalu katakan orang mukmin menjadikan dunia sebagai alat baginya mendapat keridhaan Allah, mendekatkan dirinya kepada Allah. Dijadikan dunia sebagai alat untuknya menjalankan ketaatan kepada Allah. Dijadikan dunia sebagai alat to serve Allah and to serve manusia. Dia jaga hablum minallah hablum minannas dengan hartanya. Begitu. Kemudian dengan ilmunya, dengan apa jualah pangkat yang ada. Bagi orang mukmin itu menjadikan mereka jadikan dunia sebagai alat untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah, taqarruban ila Allah. Orang mukmin menjadikan dunia dan segala urusan dunia ini sebagai hanya untuk keperluan hidup di dunia, tidak dijadikan dunia sebagai tujuan hidup. Hanya keperluan saja. Bila kita perlu saja. Dan apabila keperluan itu sudah terpenuhi, yang lebih maka digunakan pada jalan Allah. Okay. Ingat tak saya pernah berikan dahulu surah 28 ayat 77. Ayat itu berada di tengah-tengah ayat-ayat yang Allah berfirman menerangkan tentang manusia yang terkaya yang disebut dalam Al-Quran yaitu Qarun. Okay. Di tengah-tengah ayat perbincangan Qarun pada ayat yang ke-78 itu. Okay. Subhanallah pada ayat 77. Wa betaghi fi ma'atakan Allahu daral akhirah. Wa betaghi fi ma'atakan Allahu daral akhirah. Itu yang pertama ini cara-cara bagaimana orang mukmin menggunakan dunia. Dia yang pertama menggunakan dunia ini yang Allah karuniakan ialah untuk mencari apa? Dijadikan alat bagi mendapat pahala keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan kebahagiaan di akhirat. Itu yang pertama dan utama. Sungguh bertuah orang-orang mukmin yang dianugerahkan Allah harta yang banyak. <tuh> Punya kelebihan dibandingkan dengan orang mukmin yang miskin. Jadi harta ini alat bagi seorang mukmin mendapat kebahagiaan yang hakiki yang abadi di akhirat dengan hartanya itu. Walau begitu yang kedua cara penggunaan harta wala tansanasiba kami na dunia. Jangan dihabiskan semua. You perlu kamu kan masih hidup di dunia. Kamu perlu makan, minum, pakaian, kendaraan, pendidikan, kesehatan. Oke, itu keperluan. Dan bekalan kamu dalam kehidupan di dunia. Jangan dihabiskan semua. Nanti kamu akan merempat pula. Tidak. Tidak boleh begitu. Mesti ada simpanan untuk keperluanmu. Jangan sampai kamu meminta-minta pada orang ramai. Menghinakan diri sendiri. Tengok walatan sah. Jangan kamu melupakan bahagianmu di dunia yang halal. Jangan lupa. Saya selalu sebut ini. Bukan benda yang penting. Walatan sah itu. Jangan lupa bahagianmu Keperluanmu di dunia. Nah, bukan benda yang sangat essential yang sangat penting. Yang ketiga, Allah bagi arahan kepada orang mukminin bagaimana cara menggunakan dunia dan segala isinya. Wa ahsin kama ahsanallahu ilai. Nah ini. Ni yang ketiga adalah S.A si lah, hablum minannas. Berbuat baiklah kepada sesama manusia seperti mana, sebagaimana Allah telah berbuat baik kepada kamu. Allah memberikan kebaikan kepada kamu dengan melimpah-limpah kerunianya. Kamu gunakan untuk menjaga hubunganmu dengan sesama manusia. Hablum nas. Jadi jangan hanya kamu tumpukan untuk akhirat. Kamu lupa kalau kamu masih di dunia, kamu ada jiran, kamu ada saudara mara, kamu ada teman-teman, kamu ada masyarakat. Jaga itu. And be kind kepada mereka. Dengan harta, dengan pangkat, dengan nama, dengan kedudukan. Dengan apa jua. Limpah kurunia Allah yang ada pada kita. Sharing dengan orang lain. Okay? Kalau kita dianugerahkan oleh Allah. Mampu, kemampuan untuk senyum. Ya senyumlah ketika jumpa dengan orang lain. Macam-macam. Ya Allah terlalu banyak sedekah. Amin. Amalan salih. Wa ahsin kama ahsan Allah. Do good. Buat kebaikan. Dengan kerunia yang Allah berikan pada kamu. Kalau itu berupa harta, maka gunakan harta kamu untuk membantu mereka yang memerlukan. Kalau itu ada ilmu, gunakan ilmu kamu untuk mengajar orang yang jahil. Kalau kamu ada pangkat, kedudukan di masyarakat, di negara, gunakan pangkat itu. To serve mankind. Bukan to cheat them. Atau to mislead them. Tidak. Keturunannya wahs hingga maasna. Allah itu yang keempat Allah melarang. Walla tabghil fasada fil ardi. Inna Allah la yuhibul mufsid. Ini larangan ni. Dan janganlah engkau melakukan kerosakan di muka bumi dengan limpah karunia yang Allah berikan pada kamu. Instead daripada kamu gunakan yang semestinya menggunakan harta untuk kebaikan, kamu malah menggunakan harta pada perkara-perkara yang tidak bermanfaat, tidak berfaedah. Atau bahkan pada perkara ma'asiyat wal'iyadu billah. Dibagi oleh Allah harta malah untuk menggunakan harta untuk melakukan berjudi Berjudilah. Atau apalah. Allah anugerahkan pangkat kepada kamu. Okay. Mestinya kamu gunakan pangkat to serve mankind. Ini kamu malah gunakan untuk kepentingan diri sendiri. Untuk memenuhi tembolok kamu. Untuk kamu apa? Menipu orang lain. Menyalahgunakan kuasa. Mereka habis di sini saja? Tidak. Ada akhirat nanti. Allah anugerahkan, limpahkan kepada kamu ilmu pengetahuan. Seharusnya kamu manfaatkan dengan cara mengajar orang, menunjuk orang lain pada kebaikan, mengingatkan orang. Ini kamu dengan ilmu kamu malah menipu pula orang ramai. Kamu tipu orang ramai. Bangga pula kamu menipu orang ramai itu namanya fasad. Allah melarang apa-apa yang dilarang oleh Allah pada amnya hukumnya haram. Melakukan fasad itu haram. Ada orang melakukan fasad dengan hartanya, dengan pangkatnya, dengan namanya, dengan popularitinya dan pengaruhnya. Na'udzubillah min dzalik. Allah sudah bagi pada kita guideline how bagaimana nak menggunakan limpah kerunia Allah yang kita terima. Jadi kita balik lagi pada surah yang ke-6 okey punca segala kerosakan ialah hubbud dunya kita pernah baca surah al-a'la surah al-a'la kita pernah baca dan hafal bal tu'thiruna al <-hayata> dunya kan bal tu'thiruna al <-hayata> dunya pada surah al-a'la tetapi kamu sentiasa mengutamakan dunia. Wal akhiratu khairu wa abaqa. Begitu. Itu ayat 16 ya. Dan 17. Tetapi kamu sentiasa memilih kehidupan dunia seronok dengan dunia. Padahal kehidupan akhirat itu yang lebih baik dan kekal. Ya. Yeah wal akhiratu khairul wal akhiratu khairul lak min al ula kan ada surah duha wal akhiratu khairul lak min al ula dan hari akhirat adalah lebih baik bagi kamu eh? daripada kehidupan dunia ini jadi sekali lagi punca mereka kufur, ingkar, menafikan kebenaran, mendustakan kebenaran, mendustakan akan adanya hari kiamat ialah apa tadi? Hubbud dunia. Seolah-olah hidup hanya di dunia ini sahaja. Dan kata mereka kita tidak akan dibangkitkan pada hari kiamat. Ini satu pandangan yang songsang, yang tidak betul mudah-mudahan kita tidak terpengaruh dengan pandangan songsang ini. Karena pada realitinya ada setengah orang Islam yang justru hidupnya bermanhajkan manhaj orang kafir. Di dunia dijadikan matlamat. Lupa pada hari akhirat hingga hari-hari bergelimang dengan dosa dan mausiat dan jauh daripada ketaatan. Wal'iyadzubillah. Jadi kesimpulannya lah nah, tiga ayat ni ya cik Niki kita para jemaah kita simpulkan saja. Okay. Pada ayat yang ke-27 hubung kaitnya dengan kehidupan kita ini okey menyesallah kita di sini ya, lebih baik daripada menyesali di akhirat itu satu keduanya jadilah manusia yang tetap konsisten istiqamah dalam iman dan kecahatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan hanya pandai janji, tetapi tidak pandai mengotakkan janji itu. Yang ketiga ayat 29, saya sudah sebut lama sekali bahawa dunia adalah apa dia jalan atau jambatan menuju akhirat. Bahawa dunia adalah salah satu di antara kehidupan yang dilalui oleh manusia setelah alam dunia yang hampir sekali ialah alam akhirat. Jadi mari kita sama-sama bersedia untuk menyebutkan diri uh, menghimpun dan mengumpulkan amalan-amalan saleh yang akan menjadi sebab bagi kita mendapat keridhaan Allah dan dijaga dipelihara oleh Allah dari azab neraka. Itu sajalah. Wallahu a'lam. Ada soalan? Kalau ada, kita sudah pukul berapa sekarang? 11.41, masya-Allah. Ya, kalau ada soalan silakan unmute diri anda dan boleh bertanya terus kepada. Ha, boleh bertanya langsung. Ataupun chat lah, chatting pun boleh. Chat tak ada sini. Alhamdulillah, kot, pedas sendiri ni Ustaz. Ayu lah. Ayu lah. Jadi kita ucapkan Jazakallah khair Ustaz. Barakallah fikum. Walakumul jazak. Barakallah fikum. Wa nafa'allahu aku makmum dia pukul 10 juga. Eh uh, ada salihin uh, ke 100. Ya, pada hari Rabu ni ya. Ya, insya-Allah. Insya-Allah taala. Okay. Terima kasih. Semoga ada manfaatnya dan kita akhiri majlis ilmu ini dengan membaca tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma ya, wa ya, bihamdika Ashadu an, an la ilaha illa anta astaghfiruka وأتوب إليك وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام جزاك الله خير